Bab sembahyang sebelum maghrib Dengan sanatnya Imam Abu Daud meriwayatkan daripada Abdullah Al-Muzani Katanya Rasulullah SAW bersabda Bersembahyanglah kamu sebelum maghrib dua rekaan ke Kemudian baginda bersabda Bersembahyanglah kamu sebelum maghrib dua rekaan ke Kepada sesiapa yang mahu Kerana takut akan dijadikan orang sebagai suatu ketetapan hmm. Dengan sanadnya Imam Abu Daud meriwayatkan daripada Anas bin Malik katanya Aku telah bersembahyang dua rakaat sebelum maghrib di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rawi berkata yakni Al-Mukhtar bin Fulful saya berkata kepada Anas adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampak kamu? Anas berkata, "Ya, dia nampak kami." Tetapi dia tidak menyuruh kami dan tidak menegah kami. Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan daripada Abdullah bin Muafal katanya Rasulullah SAW bersabda di antara setiap dua azan ada sembahyang di antara setiap dua azan untuk sesiapa yang mahu. Hmm. Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan daripada Tawus katanya <coughs> Ibnu Umar pernah ditanya tentang dua rakaat sebelum maghrib maka beliau berkata beliau menjawab tidak pernah saya melihat sesiapa pun di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakannya dan tidak pernah yakni saya lihat sesiapa pun di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membenarkan dua rakaat selepas asar Abu Daud berkata saya telah mendengar Yahya bin Ma'in berkata dia adalah syu'ib maksud beliau Syu'bah telah waham terkeliru dalam menamakannya ataupun tentang namanya Ini bab sembahyang duha dengan sanadnya Imam Abu Daud meriwayatkan daripada Abi Dzar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Baginda bersabda hum. menjadi kemestian kepada setiap sendi anak Adam itu bersedekah memberi salamnya kepada orang yang dia temui adalah sedekah dia menyuruh orang melakukan perkara yang baik adalah sedekah, larangannya terhadap orang yang melakukan kemungkaran adalah sedekah menghilangkan gangguan daripada jalan adalah sedekah. Wa bud'atu ahlihi sadaqah. Dan kemaluan isterinya adalah sedekah. Ini yani perhubungan uh, seks di antaranya dengan isterinya adalah sedekah. Dan memadai untuk semua itu dua rakaat sembahyang Zuhur. Hadis Abbad lebih sempurna Musaddad tidak ada menyebutkan Perintah dan larangan Ia yani perintah uh, Supaya orang melakukan perkara ma'ruf Dan larangan daripada perkara mungkar tadi Itu tidak disebutkan Tetapi ia menambahkan di dalam hadisnya Wa qala kata wa kata Dia berkata begini-begini Ibn Mani' menambahkan uh, Di dalam hadisnya Mereka bertanya Wahai Rasulullah Adakah seseorang daripada kita memuaskan Nafsunya dan uh, dia mendapat pahala sedekah kerananya qala hmm. nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bagaimana kalau dia meletakkannya di tempat yang tidak halal kepadanya bukankah dia berdosa hmm. dengan sanadnya imam abu daud meriwayatkan daripada abil aswad ad ali beliau berkata ketika kami berada dekat abi dia berkata Yusbihu ala kulli sulama min ahadiku Adalah menjadi kemestian Kepada setiap Sendi Seseorang dari kalangan kamu Pada tiap-tiap hari Ia bersedekah Dia mendapat dengan setiap sembahyang Yang dilakukannya Pahala sedekah Puasa mendapat pahala sedekah Haji mendapat pahala sedekah Tasbih sedekah Tahmid sedekah takbir sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membilang amal-amalan yang Salih ini kemudian baginda bersabda yujzi'u ahadakum min dhalika memadai kepada kamu daripada semua yang tersebut itu dua rakaat duha jadi yani dua rakaat duha telah menyebabkan menjadikan kamu tidak perlu melakukan semua itu dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan daripada Sahal bin Mu'adh bin Anas al-Juhani daripada ayahnya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesiapa yang duduk di tempat sembahyangnya bila dia selesai bersembahyang subuh sampai dia mengerjakan dua rakaat duha la yaqulu illa khairan dalam masa antara itu dia tidak mengucapkan Ataupun tidak melakukan kecuali Kebaikan Nescaya diampuni Dosa-dosanya Walaupun dosanya itu Lebih banyak daripada Buih Buih laut Dengan sanatnya Imam Abu Daud beriwatkan daripada Abi Umamah Bahawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda Sembahyang Selepas Satu sembahyang dalam keadaan tidak ada apa-apa yang tidak baik dilakukan di antara kedua-dua sembahyang itu akan ditulis akan ditulis dalam senarai catatan orang-orang yang berada di tempat yang tinggi dengan sanat yang Imam Abu Dawud beriwayatkan daripada Nuaim bin Hammar katanya saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah Azza wa Jalla berfirman yakni dalam hadis qudsi la tu'jizni min arba'i raka'atin fi awal naharika Akfika akhirah janganlah terlepas darimu empat rakaat di awal siang niscaya aku akan jamin hujung siang aku akan jamin untukmu hujung siang dengan sanatnya Imam Abu Daud Meriwayatkan daripada uh, Ummi Hani Binti Abi Talib Bahawa Rasulullah SAW pada hari Pembukaan Mekah telah bersembahyang Zohar Sebanyak 8 rekaat Di mana Nabi SAW Memberi salam pada setiap 2 rekaatnya Ahmad bin Salih Berkata sesungguhnya Rasulullah SAW bersembahyang Pada hari Fath Pembukaan Mekah Uh, Semayang sunat duha Lalu dia menyebutkan Sama seperti yang disebutkan oleh perawi sebelum ini Ibn Sarh berkata Sesungguhnya Ummu Hani berkata Dakhala alaiya Rasulullah Rasulullah SAW masuk ke rumahku Tetapi perawi tidak ada menyebutkan Subahat duha Sembahyang sunat duha uh, Dan perawi menyebutkan Makna hadis uh, Yang sebelum ini <tuh> Dengan sanatnya Imam Abu Daud meriwayatkan daripada uh, Ibnu Abi Layla katanya <tid> Tidak ada sesiapa pun menceritakan kepada kami Bahawa dia telah melihat Nabi SAW bersembahyang duha Selain daripada Ummu Hani Kerana beliau telah menyebut Bahawa Nabi SAW pada hari pembukaan Mekah Telah bersembahyang di rumahnya Dan baginda bersembahyang 8 rakaat tidak ada sesiapa pun melihat Nabi SAW mengerjakannya Selepas itu Dengan sanatnya Imam Abu Dawud meriwayatkan daripada Abdullah bin Syaqiq Katanya saya telah bertanya Aisyah Adakah Rasulullah SAW bersembah yang duha? Beliau menjawab Tidak Kecuali kalau Nabi SAW datang Daripada Daripada jauh Daripada jauh daripada musafirnya. Qultu <tuh> Saya bertanya lagi. Adakah Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam apa ni membaca menggabungkan di antara surah-surah yang dibacanya? Aisyah berkata, "Min al-Mufassal." Dari surah-surah Mufassal, yakni ada. <tuh> Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan daripada Aisyah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam